Hai semua, dalam video kali ini, saya akan cakap tentang cara macam mana nak terminate perkhidmatan postpaid ataupun pasal bayar ataupun bill secara umum je. Nak tahu maklumat lebih lanjut, kena tengok video ini sampai habis. Sebelum itu, jika anda belum subscribe channel saya, silalah subscribe channel saya bagi video-video yang saya akan muat naik dari semasa ke semasa. Jangan lupa untuk buka loceng tau. Okey. Untuk perkhidmatan telekomunikasi pasal bayar ataupun postpaid, perlu tamatkan perkhidmatan dengan cara yang betul ya. Jika anda tidak tamatkan perkhidmatan dengan cara yang betul, anda akan terus dikenakan cas bulanan sehinggalah anda telah betul-betul tamatkan perkhidmatan di telco ya. Sama ada tamatkan perkhidmatan ataupun pop up lah. Ada kemungkinan bahawa anda boleh dimasukkan ke senarai hitam ataupun blacklist ya, kerana anda tidak membayar bil. Walaupun anda sudah tidak lagi menggunakan perkhidmatan tersebut ya. Blacklist ni, ia akan menyusahkan anda untuk buat pinjaman bank apabila perlu ya. Seperti pinjaman bank untuk beli rumah, beli kereta dan lain-lain ya. Ia bukan seperti perkhidmatan telekomunikasi prabayar ataupun prepaid. Di mana jika anda tak nak guna perkhidmatan tu, anda apa yang perlu buat ialah anda hanya buang SIM card tu sahaja dan tidak melakukan top up ya. Selepas satu tempoh tu, line tu ataupun talian tu akan ditamatkan secara teruslah. Prepaid dan postpaid tu lain ya, kena ingat. Prepaid tu anda boleh pakai buang kalau anda tak nak dah perkhidmatan tersebut. Tapi postpaid tak boleh pakai buang ya. Kena terminate dengan cara yang betul. Terdapat beberapa perkara yang perlu dilakukan sebelum anda menamatkan perkhidmatan anda ya. Iaitu, apa yang perlu anda tahu ataupun pastikan sebelum tamatkan perkhidmatan postpaid. Pertama sekali, anda tidak berada di tempoh kontrak ya. Termasuk kontrak peranti seperti kontrak handphone, kontrak tablet, TV ataupun router dan lain-lain ya, penyedia perkhidmatan telekomunikasi. Jika anda masih berada di tempoh kontrak termasuk kontrak peranti, anda boleh bayar penalti untuk baki bulan kontrak ataupun penalti kontrak yang ditetapkan oleh pihak telco dan juga penalti bagi peranti lah. Untuk penalti bagi peranti tu biasanya harga penuh bagi peranti tersebut ya. Jika ada ya. Pastikan semua tu sudah dibayar sebelum anda nak tamatkan perkhidmatan postpaid lah. Dan ketiga, anda sudah membayar semua bil yang ada sebelum tamatkan perkhidmatan postpaid ya. Jika boleh, terlebih bayar sikit lah. Jika terkurang bayar tu, memang susah nak terminate ya. Jika boleh, terlebih bayar sikit pun tak apa. Ada dua pilihan untuk tamatkan perkhidmatan postpaid anda sedia ada ya. Iaitu, tamatkan perkhidmatan di kedai telekomunikasi dan juga tukar telco ataupun NMP ke perkhidmatan prabayar ataupun pasabayar telco lain ya. Itu jika anda nak kekalkan nombor tersebut lah. Dan satu lagi benda yang anda perlu pastikan adalah ada setengah telco, dia akan mintalah satu bulan cas penamatan ya. Cas tersebut pun kena bayar juga tau. Untuk cara pertama iaitu tamatkan perkhidmatan postpaid di kedai telekomunikasi, perlulah mengunjungi mana-mana kedai telekomunikasi penyedia perkhidmatan telekomunikasi anda ya. Kedai direct ya. Jika pelanggan mesis tu, kenalah pergi ke kedai mesis
direct ya. Pelanggan Celcom Digi pula pergi ke kedai Celcom Blue Code, Digi Store ataupun kedai Celcom Digi lah. Untuk U-Mobile pula pergi ke U-Mobile, kedai U-Mobile. Untuk Infinite Mobile pula kedai TM ya. Ataupun TM Point lah. Anda tak boleh nak pergi ke dealer untuk nak terminate perkhidmatan postpaid ya. Untuk pengetahuan anda, pemilik talian tersebut, yang pemilik talian tu yang ingin menamatkan talian tu kena datang sendirilah ke kedai telekomunikasi. Jika anda merupakan OKU ke ataupun orang tua ke ataupun orang yang tak ada masa nak pergi kedai telco ke, anda mungkin boleh terminate dengan hantar wakil lah ke kedai telekomunikasi anda, ke kedai pilihan anda ya, ataupun kedai yang nak terminate lah. Anda perlu bawa IC photostat, surat untuk memberi orang tu hak untuk nak terminate ya. Untuk kedai-kedai tu, semaklah senarai kedai telekomunikasi di laman web penyedia perkhidmatan telekomunikasi yang anda ingin tamatkan perkhidmatan ya. Anda perlu bayar parking, penalty ataupun charge yang ada sebelum tamatkan perkhidmatan postpaid di kedai telekomunikasi ya. Untuk sesetengah penyedia telekomunikasi, perlulah beri notis terlebih dahulu sebelum anda boleh tamatkan perkhidmatan postpaid anda ya. Benda tu dikeluarkan sebab kadangkala ada pengguna, ada scan ya, di mana ada orang dia pergi kedai telco tamatkan perkhidmatan postpaid, seterus tu dia pula yang memohon nombor baru dan ambil nombor anda lah, nombor yang sudah terminit lah. Dan seterus pula, buatlah benda bukan-bukan seperti nak curi duit ke, ke bank ke dan lain-lain ya. Sebab tu kadang-kadang perlu beri notis terlebih dahulu ya. Cara yang kedua adalah NMP ataupun port out lah ke telco lain ya. Cara ini sangat sesuai kepada sesiapa yang ingin kekalkan nombor telefon yang sedia ada. Ataupun, jika anda tak suka nombor tu, cara yang lebih senang lah untuk nak port out ataupun nak tamatkan talian tersebut ya. Untuk NMP ke telco lain tu senang sikit. Boleh mengunjungi mana-mana kedai telekomunikasi telco yang anda ingin port in, termasuk dealer untuk seperti dealer Celcom, dealer Maxis, dealer Digi dan lain-lain. Untuk buat demikian, anda juga boleh mengunjungi laman web ataupun online store lah, kedai online, kedai atas talian telco pilihan anda ya, untuk nak berbuat demikian. Tapi dengan cara tersebut, anda mungkin kena itulah buat download app dan mengesahkan IC guna eKYC ya. Sebelum anda nak beralih ke telco lain, pastikan sudah bayar bil ataupun penalty sekiranya ada ataupun charge tu ke pihak perkhidmatan telco yang lama ya. Satu benda yang sangat penting adalah dilarang menamatkan perkhidmatan jika anda perlu beralih ke telco baru. Saya ulang lagi, dilarang menamatkan perkhidmatan anda jika anda perlu beralih ke telco baru ya. Nombor anda pula tik semasa anda beralih ke telco lain ya. Jika anda sudah tamatkan talian tu, maka nombor anda jadi tak aktif lah. Memang tak boleh nak pop up lah. Sebab anda sudah, nombor tu sudah tak ada. Selepas itu, bolehlah membuat permohonan untuk nak beralih ke telco lain ya, di kedai telco pilihan baru, kedai telekomunikasi baru telco pilihan anda ya.
pemilik nombor tersebut perlu datang ke kedai telekomunikasi. Jika nak hantar orang lain, rasanya tak boleh lah. Saya galakkan untuk beralih ke perkhidmatan prepaid ataupun prabayar untuk flexibility lah. Sebab sekarang perkhidmatan prabayar pun sudah murah kan. Jika anda nak, boleh juga beralih ke perkhidmatan postpaid yang lain ya. Sekiranya anda ingin menikmati tawaran seperti Frontier ataupun Discount ke di penyedia perkhidmatan telekomunikasi baru ya. Semasa anda buat permohonan tu, anda akan dapat kad SIM baru dari telco baru ya. Di mana kad SIM tu boleh digunakan selepas proses peralihan selesai ya. Jika anda buat benda tu dekat kedai atas talian, seperti kedai atas talian Macy's, kedai atas talian Second Digi dan lain-lain, mereka akan hantar SIM card tu melalui pos ya. Pihak telco yang lama, dia akan hantar SNS untuk mengesahkan proses NMP. Setelah anda sudah menghantar ataupun membuat permohonan lah di kedai telco yang baru ya. Sila hantar ikut cara, kod dan masa yang ditetapkan. Ikut tu lah, ikut format yang disediakan oleh NIR lah. Biasanya Y ataupun Yes dan juga nombor ya. Tapi setiap telco tu lain-lain lah. Sebab perkhidmatan postpaid ni, dia punya value tu lebih tinggi. Ada kemungkinan bahawa telco lama anda akan menawarkan tawaran eksklusif kepada anda untuk mengelakkan anda balik ke telco lain ya. Jangan menerima sebarang tawaran dari telco lama anda. Terkiranya anda betul-betul ingin balik ke telco lain ya. Jika anda dah terima tawaran dari telco lama anda, maka mereka akan ikatkan kamu lah dan tak bagi anda pop out ya. Ada juga kemungkinan bahawa telco akan menyusahkan proses tersebut. Benda tu memang sudah berlaku. Dan jika proses tersebut gagal, sila membuat permintaan baru di telco yang anda ingin nak pop in ya. Dan juga membuat aduan di laman NCNC untuk memudahkan proses tersebut lah. Biasanya jika anda buat aduan dekat laman NCNC tu senang sikit ya. Nak pop out. Kena pastikan memang tiada kontrak ataupun tak kontrak peranti dan anda sudah bayar semua kontrak peranti, kontrak penalty dan lain-lain ya jika ada kontrak lagi lah. Proses tu akan mengambil masa selama 24 hingga 48 jam ataupun lebih pendek ya. Selepas proses tu selesai, anda sudah berjaya menamatkan perkhidmatan di telco lama anda. Selepas tu, gantikan kad SIM lama anda ke kad SIM baru ya untuk memulakan perkhidmatan telekomunikasi di telco baru ya. Dan saya rasa ini sahaja dalam video kali ini. Dah banyak dah saya kongsikan maklumat tentang cara untuk nak terminate talian ya. Dan jika anda suka video ini, boleh like video ini, kongsikan video ini kepada rakan-rakan anda, keluarga anda supaya mereka boleh nampak. Dan jangan lupa untuk subscribe channel saya bagi video-video yang saya akan memuat naik dari semasa ke semasa. Jangan lupa untuk buka lonceng tau. Jumpa lagi di video akan datang. Bye!